Soalan seterusnya untuk maximum and minimum point adalah determine the nature. Okay, kita highlight determine the nature. So sekarang kita nak tahu, alright, sama dengan maximum and minimum point. Nature of turning point for y equal to x power of 3 minus 6 6x power of 2 plus 9x plus 5. So tengok the highest power of x dia berapa. The highest power of x yang kita dapati dalam persamaan ini adalah 3. So maksud dia sekarang, kalau the highest power of x adalah 3, alright, the highest power of x adalah 3. Kita concentrate yang ini saja. So yang ini nanti kita akan dapat 2 koordinat. Okay, yang tadi kita dapat 1 koordinat, yang ini kita akan dapat 2 koordinat, iaitu x1 y1 dan juga x2 y2. Untuk kedua-dua yang ini nanti, right, untuk kedua-dua yang ini, you all kena cari nature of turning point. Kita akan dapat 2 turning point, cari yang ini maximum atau minimum, right? Cari kawan ni juga maximum ke minimum, alright? So itu yang you all kena buat. Okay, yang pertama cari turning point, dan kita tahu bila the highest power of x ini adalah 3, so kita akan dapat 2 koordinat. So untuk 2 koordinat ini, cari koordinat yang pertama maksimum ke minimum. Untuk koordinat yang kedua, cari sama dengan maksimum ataupun minimum. Langkah dia adalah sama dengan jika sekiranya the highest power of x is 2. Langkah dia sama saja. Okay. So langkah yang pertama yang perlu kita buat adalah differentiatekan persamaan yang diberikan. Okay, differentiatekan y terhadap x. So kita akan dapat dekat sini adalah 3x square tolakkan dengan 12x campurkan dengan 9. Okey. Dan sentiasa ingat, langkah yang kedua, kita ambil gradient of tangent pada titik di mana kedua-dua koordinat ini berada, yang mana gradient of tangent dia mestilah equal to 0. Pada koordinat itu, gradient of tangent dia adalah bersamaan nilai dengan kosong. So saya terus rearrange persamaan yang ini. Okay. dy over dx equal to 0. That means dy over dx yang ini sekarang is equal to 0. So 0 equal to 3x square tolak 12x campurkan dengan 9. Saya rearrange. So kita akan dapat 3x square tolak 12x campur 9 equal to 0. 0 yang di sini, yang mana kita dah declare di sini, saya akan letakkan dekat belakang. Dah settle satu masalah. So seterusnya apa yang perlu you all buat, tekan saja calculator. Okey, cari nilai x. So bila kita tekan calculator, kita akan dapat dua nilai x square kan. So dia akan ada dua nilai x yang pertama, nilai yang sepatutnya kita dapat adalah 3 untuk ini, dan nilai x yang kedua adalah 1. Right, di sini you dah nampak dia ada dua nilai x. So that means kita akan dapat dua koordinat, x1, x2. So maksudnya nanti akan wujudlah y1, wujudlah y2. So kita kena dapatkan dua koordinat. Daripada dua koordinat, diulang sekali lagi, cari sama ada dia maksimum ataupun minimum point. Okey. So langkah yang kedua, of course, langkah yang ketiga, of course, selepas kita dapat nilai x, kita kena carilah nilai y. Okey. When x1 is equal to 3, cari yang ini dulu. Okey. So masukkan nilai x1 equal to 3, x2 equal to 1 ni ke dalam persamaan yang asal. Jangan masukkan dalam first order yang ini, tak ada kaitan. Ini adalah initial value dia. So kita kena masukkan ke dalam persamaan yang asal. Okey. Saya tulis saja dekat sini. X kuasa 3 tolak 6x square campur nilai x campur dengan 5. Masukkan saja nilai x equal to 3. Alright, dapatkan nilai, oh this is y1 So dapatkan nilai y1. So y1 kita akan dapat nilai dia adalah 5. Okey, dah satu koordinat settle. Koordinat yang kedua yang kita nak cari bila mana when
x2, y2 lah maksudnya sekarang ni, x2 is equal to 1. Okey, masih dalam langkah yang ketiga. So masukkan ke dalam persamaan asal dia, okey, iaitu x kuasa 3 tolak 6x square campur dengan 9x campur dengan 5. Okey, masukkan saja nilai x dia equal to 1 power of 3 . Okey, kita akan dapati bahawa y2 kita sekarang nilai dia adalah 9. So kita dah dapat dua koordinat, y1, x1, x2, y1, y2. Okey. So langkah yang keempat adalah declaration. This one penting Thus turning points are, okey, yang pertama adalah 3, 5, and yang kedua adalah berapa yang kedua yang tadi adalah 1, 9. Okey, maksud dia ini adalah koordinat yang pertama x1, y1, ini adalah koordinat yang kedua x2, y2. Okey, kena declare sebab ini ada markah, ini satu markah 0.5, 0.5. Okey, dah dapat yang itu. So seterusnya kita akan dapatkan yang kelima, okey, nature of dua turning point ini. Nature of turning points, kedua-duanya. Okey, so kita tahu dy over dx kita adalah, sebab turning point ini, nature of turning point kita akan menggunakan second order. Okay, saya tulislah. Okay, this is, kita akan gunakan second order ataupun second derivative. Okay, nama yang sama lah. Kita akan gunakan second order. So kita kena tahulah apa kita punya first order. Tadi kita dah dapatkan first order dia. First order kita adalah 3x squared tolakkan dengan 12x campur dengan 9. Okay, itu adalah kita punya first order. Alright, dah settle. Kita lakukan differentiation sekali lagi untuk dapatkan second order. So d square y over dx square is supposed to be, ini adalah 6x tolakkan dengan 12. Dah settle. Alright. So kita tahu kita ada dua koordinat. Alright, x1, y1, x2, y2. Dan second order juga telah kita buat. Masukkan nilai bagi x1 ke dalam x ini, variable dia, gantikan nilai lah maksudnya. Nilai x1 ambil, gantikan dalam x. x2 ambil, nilai dia gantikan dalam x. So kita akan dapat nature of those turning point. Okay, so yang pertama kat sini, when x1 is equal to 3. Okay, kita tengok apa yang berlaku. Therefore dy over dx square kita nanti, ini adalah 6x tolak 12 kan. Okay, 6x tolak 12. So masukkan nilai x equal to 3 tolak 12. So check dulu. It's supposed to be sekarang nilai dia adalah berapa ya ni? Nilai dia adalah 6. 6 is greater than 0. Lebih besar nilai daripada kosong. So maksud dia kalau nilai lebih besar daripada kosong, ini sekarang adalah minimum point. Okey, dah satu dah kita dapat. So maksud dia sekarang ini untuk koordinat yang pertama 3, 5, right? X1 is equal to 3 yang inilah. Ini sebenarnya dia adalah minimum point. Minimum point bermaksud untuk dia minimum. Koordinat di sini iaitu 3, 5, yang ini berbentuk minimum. Okey. Kita tengok pula yang kedua. When x2 is equal to 1. Okey, cara mudahnya lah
saya nak beritahu yang ini. Secara mudahnya, bila satu koordinat, bila kita masukkan nilai X dia adalah minimum point, iaitu positif 6. Yang kedua ini dia akan jadi negatif 6. Otomatik dia akan jadi maximum point. Kalau ini positif, ini dekat sini nanti dia akan jadi negatif. So, kita tengok d square y over dx square, right, masukkan 6, 1 tolak 12. Guna gaya inilah, 6x tolak 12. Masukkan nilai dia, x dia. So, kalau you perhatikan, you akan dapat negatif 6. Okay. Negatif 6 ini is less than 0. So, dia sebenarnya adalah maximum point. Tengok syarat dia. Which one is maximum, which one is minimum. Kalau dia lebih daripada 0, nilai dia yang kita dapat bila kita lakukan second order untuk cari natural turning point, dia adalah minimum point. Kalau kurang daripada 0, dia adalah maximum point. So, kedua-duanya kita dah dapat. So, kawan ni nanti dia akan jadi maximum point. Right, yang mana bentuk dia begini. Okay, ini adalah koordinat dia. Koordinat dia adalah berapa ni? 1, 9. So, ini adalah maximum point. Okay.